Pemikiran di luar kotak itu yang dilakukan Khair Nizam Muhammad Khair yang menjadikan kesesakan trafik sebagai sumber pendapatan keduanya yang lumayan. Seawal 7 pagi, penyedia tapak itu yang dibantu dua rakannya akan menunggu disusur keluar Lebuh Raya Duke dekat Jalan Semarak untuk menjual kopi, Milo, karipap dan sandwich kepada pemandu yang terbabit dalam kesesakan di kawasan itu. Bayangkan pendapatan Khair Nizam dan rakan-rakannya apabila dia mampu menjual purata 80 cawan kopi dan Milo sehari selain 30 bungkus karipap dan 50 sandwich. Saya ada kerja dekat Wangsa Maju ni dan memang jalan ni saya tiap-tiap hari saya lalu jalan ni lah. Dan bila kita berbual dengan kawan-kawan kan, lepas tu kita cari bisnes yang cuba cari benda yang lain lah daripada orang selalu buat kan. So saya fikir perniagaan kopi air ni tak ada orang buat lagi. Ataupun mungkin jarang orang buat lah. Itu yang saya cubalah benda ni kan, daripada berbual dengan kawan-kawan kan. Sambutan alhamdulillah, orang bagi respon yang baik. Cuma masalahnya bila cuti sekolah lah. Cuti sekolah sebab jalan tak jam. Kita memang mengharapkan jalan yang jam lah untuk buat bisnes macam ni. Sebelum saya buat benda ni, saya buat survey dulu. Saya buat survey apa aktiviti orang ketika jam. Dan saya tengok dia orang ada yang kalau ada dua orang tu dia orang berbual lah. Kalau seorang tu main handphone lah, kadang-kadang melangut seorang-seorang. Jadi saya cuba tackle orang-orang ni lah. Dia depends lah. Kita niaga bagai bike up kan. So kadang-kadang dia boleh dapat dalam average 80 hingga 100 cup sehari lah. Tapi kalau musim gaji dia akan pergi lebih lah. Cuma waktu sekolah dia akan kurang lah. Cuti sekolah dia kurang. Kalau time gaji dia pendapatan tu lebih sikit lah. Mungkin lebih daripada 100 cup lah.